Okey geng, selamat datang ke channel saya. So hari ni saya ada nak buat meja Jepun yang boleh lipat eh. Tapi kaki dia ni saya beli daripada Shopee je. Nanti saya letak link dia tu dekat description eh, kalau nak beli kaki dia ni. Cumanya kaki dia tak berapa kukuh lah. So ingat nak buat yang simple je. So nak buat dua supaya nanti boleh cantumkan. Tapi ada kayu lebih, buat yang style sikit lah. Style apa, herringbone, kata orang putihnya lah. Kita panggil style tulang ikan. So saya pakai kayu pellet yang dah siap ketamnya, sebab benda tu memang ada. Tapi kalau nak nampak rustic ke apa kan, nak warna gelap sikit ke, memang sesuai lah kalau tak payah ketam. Cumanya cantuman tu kalau boleh bersihkan dululah. Bahagian atas dia tu boleh biarkan je style rustic sikit. So saya potong 3 papan dulu untuk lapik bahagian base dia. Memang ada banyak cara nak buat benda ni. Ada yang pakai plywood, ada yang cantumkan terus kayu tu dengan skru. Tapi yang saya biasa buat macam ni lah. Saya taruh 3 kayu base dia supaya boleh lekatkan pattern tu tadi pada tengah dan kiri kanan base tu lah. Lepas dah dapat anggaran panjang berapa yang saya nak buat pattern tu, saya terus potong lah dekat miter saw. Benda ni pakai gergaji biasa pun boleh, asalkan punya potongan tu betul-betul tepat 90 darjah lah. Ni untuk penyambungan nanti supaya dia tak nampak ada gap eh. Sebab benda ni nanti akan potong banyak bahagian untuk tabletop tu. Jadi saya pasang stop block dekat situ supaya lepas ni kita boleh potong dengan lebih laju lah. Jadi pantas je lah kita potong semua bahagian untuk tabletop tu. Lepas tu saya just susun je dekat atas meja yang rata eh. Ni untuk tengok je dulu pattern dia macam mana, dan tengok kalau ukuran kiri kanan dia tu dah mencukupi ke tak, sebab takut nanti kalau kita terpotong pendek ke apa kan, nanti tak dapat nak cover yang hujung dia tu. Make sure kena ada yang berlebihan lah yang hujung dia. Time ni jugalah kita try pilih pattern dia tu supaya bersesuaian lah dekat bahagian atas tu. Bila dah puas hati tu, kita tulis nombor dekat atas dia tu supaya ingatlah susunan dia. Jadi macam saya tulis daripada sebelah kiri sampai ke kanan tu, dekat join dia tu saya tulis 1 sampai berapa banyak yang ada tu. Tapi ingat ya, ini dalam keadaan atas, maknanya ini adalah tabletop tu. Kita nak kena skrukan daripada bawah nanti, jadi semua benda ni nanti akan diterbalikkan. Lepas tu kita sand lah bahagian tepi dia supaya nanti bila kita nak gam tu nanti dia rapat sikit eh. Okey, sebelum saya lekatkan semua kayu tu, saya susun dulu semua. Kita kena ada benda yang boleh hadang dia punya pattern tu eh. So yang ni punya pattern dia 45 degrees. So saya guna saya punya speed square, saya clampkan ke atas meja. So kalau tak ada speed square ni ataupun susah nak clamp ke apa, kita boleh skrukan kayu ke apa, kita jadikan jig untuk dijadikan stopper dia lah. So bila dah ada stopper tu nanti senang kita nak tekan. Bila kita dah letak gam tu nanti kita nak tarik dia supaya dia betul-betul bonded eh.
antara satu sama lain. Tulang base dia ni saya buat macam ni sebab saya akan potong separuh untuk menjadikan dua meja . Jadi tu sebab tulang dia tu ada braces kat tengah tu. Kalau nak buat meja panjang terus, tak payahlah braces yang tengah tu. Cukup kalau ada satu je yang manjang daripada atas ke bawah . Untuk support dia punya joint tengah tu. Untuk joinkan semua tulang base dia ni, saya pakai pocket hole. Saya ada buat review pasal pocket hole jig ni. Video tu saya akan linkkan dalam description. Jadi nanti kalau nak tengok, boleh tengok dekat situ. Okay, so sekarang ni kita akan gam lah semua kayu tu. Saya ada buat tanda dekat meja tu, menandakan tengah, supaya nanti yang first papan tu kita boleh letak alignkan betul-betul lah. Kalau buat macam tu nanti akan lebih menyenangkan lagi lah nanti bila kita nak susun nanti. Ingat yang tadi kita dah susun papan tu semua untuk permukaan tabletop tu, kita kena terbalikkan sekarang ni masa gam sebab nanti kita nak letak dia punya base dia tu dekat atas dia. Jadi semua benda dalam keadaan terbalik lah sekarang ni. Lepas tu saya taruh lah base frame tu dekat atas dia dan betulkan dia punya position lah. Bila dah melekat tu baru senang nak balikkan dia, dan kita boleh pilih lah kayu yang untuk selebihnya, sama ada potong baru ataupun pakai balik yang mana yang lebihan daripada potongan tadi.
So ni macam tadi juga, kita terbalikkan balik. Lepas tu kita gamkan dalam keadaan terbalik . Kita gamkan dan skrukan. Bila dah penuh dia punya pattern tu, saya belah dua lah untuk jadikan dua meja. Untuk lebihan tepi dia tu, kita boleh potong pakai skala saw ataupun table saw. Saya akan tunjukkan dua-dua. Tapi macam mana pun, kena juga pakai skala saw dulu untuk straightkan at least dua sudut, supaya nanti bila atas table saw tu nanti kita boleh pakaikan fans dia untuk potong yang selebihnya. Saya lagi suka pakai table saw sebab dia punya potongan tu lebih lurus lah. So sekarang dah jadilah dua meja . Dia punya tabletop dia. So dah complete dah. Tapi saya nak pasang dia punya border dia . Biasa ikut pengalaman saya lah, bila buat herringbone punya pattern ni, kadang-kadang dia punya hujung dia tu tak berapa tahan . Kadang-kadang dia boleh chip. Ada beberapa meja yang saya buat sebelum ni, dia chip out lah. Tapi yang mana yang saya buat border ni, semuanya okey lagi sampai hari ni. Jadi saya nak buatkan dia punya border dia. Cara dia, saya ambil papan yang lebihan tadi yang boleh pakai panjang dia, saya akan sandarkan kat tepi dia tu dan tandakan line lah untuk belah dia punya kayu dia tu supaya sama tinggi. Untuk border dia ni ada sedikit leceh . Macam saya buat satu-satu. Maknanya saya akan potong 45 degrees untuk sebelah je, kemudian saya akan ukur dan tanda lah. Dan saya akan potong yang mana tempat saya tanda tu tadi. Bila dah betul-betul puas hati, baru saya pergi ke sudut yang seterusnya. Untuk cantik sikit, saya ukur betul-betul lah untuk mana lokasi dia punya skru dia. Sebabkan ini dua kaki je, jadi saya taruh tiga skru je lah setiap sudut. Lubang skru tu pun saya pakai countersink punya drill bit. So dia akan tebuk lubang tu besar sikit dan dalam sikit lagi lah, supaya saya boleh letakkan dowel kat situ untuk plugkan lubang tu.
Lepas tu kita boleh gamkan dowel dalam lubang tu. Bila gam tu dah kering, nanti kita boleh potong lah dowel tu, so lubang skru tu tak nampak lah. Untuk sebelah bawah dia tu saya tak buat pasal kita tak nampak kan daripada atas. Tapi kalau rasa-rasa macam nak tutup sikit yang tu, lebih baik ambil plywood nipis je, tutup terus dekat bahagian bawah tu. Lepas tu boleh lah pakai wood filler untuk tutup semua gap. Mana-mana gap yang ada dekat atas meja tu kita boleh tutup pakai wood filler. Cuma silapnya saya pakai wood filler yang colour gelap, ada thick colour. Daripada macam ni lebih baik pakai gam dengan habuk kayu yang kita dah sand daripada ni. Tapi sebabkan saya dah vacuum semua, jadi habuk kayu tu dah tak ada. Jadi saya pakai je lah wood filler warna gelap ni, sebab bendanya pun tak ada gap sangat. Jadi itu hanya untuk estetik je lah. Lepas wood filler tu dah kering, boleh sand lah semua tu. Kasi rata je semua. Saya pakai chamfering bead untuk router. Lepas tu saya rautkan keliling untuk border dia, supaya tak tajam sangat lah. Bawah pun sama juga, pakai 45 degrees punya chamfering bead. So ini kaki yang boleh lipat tu yang saya beli daripada Shopee dalam RM20 satu set. Dia boleh lipat. Material dia dalam plastik lah, plastik mungkin ABS tapi tak begitu tebal lah. Nampak pun apa macam tak berapa kukuh. Nasib baik saya buat dua meja. Kalau satu meja yang besar, saya rasa macam kaki ni dia tak boleh tampung. Untuk finishing saya pakai water based polyurethane. Yang ni memang favorite saya ni. Saya ada buat review pasal polyurethane ni, link dia saya akan tinggalkan kat bawah kalau nak tengok. Finishing cara mudah. Dia water based, brush dia pun saya dah pakai berkali-kali dah ni. Pakai water based ni memang tak membazir ni lah. Kalau kita malas nak selalu basuh pakai thinner apa benda semua tu, kadang-kadang dia melekat, cat dia tu melekat kat dalam. Jadi bila pakai water base ni, dia memang cuci bersih. Jangan biarkan dia lama sangat dekat luar lah. Dalam sejam dua tu dah kena cuci lah. Kalau tak dia start jadi keras juga. Tapi bila dah cuci tu memang bersih lah. Bersih, kita boleh pakai balik brush tu. Memang senang betul pakai benda ni. First layer done. So ni dah kering jugalah kot. Pakai 600, patutnya dalam 400 pun okey, dah 200 pun okey. Tapi saya tak ada pula yang 200 dengan 400, jadi pakai je lah 600 ni. Ni just untuk sanding apa ni je lah, pelan-pelan je untuk kasi dia smooth lagi. Lepas tu nanti kita boleh coating seterusnya. Thank you.
Okey, dah siap. So, jangan lupa like dan subscribe channel saya untuk tengok review dan projek-projek akan datang. So, kita jumpa lain kali. Okay, bye.